Welcome. Animals. Rabbit. Rabbit. Fish. Fish. Cow. Cow. Pig. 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 Dog. Dog. Cat. Cat. Frog. Frog. Mouse. Mouse. Well done. Clothes. Cap. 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 Coat. Coat. Pants. Pants. Socks. Socks. Shoes. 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 Skirt. Skirt. T-shirt. T-shirt. Gloves. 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 Great! Home. Television. Television. Sofa. Sofa. Window. Window. Chair. Chair. Door. Door. Key. Key. Clock. Clock. Table. Table. Super! Toys. Train. Train. Plane. Plane. Car. Car. Boat. Boat. Doll. Doll. Bull. Bull. Teddy bear. Teddy bear. Horse. Horse. Well done! Animals. Frog. Frog. Rabbit. Rabbit. Cat. Cat. Fish. Fish. Mouse. Mouse. Pig. Pig. Cow. Cow. Dog. Dog. Great! Clothes.
Coat. Coat. Gloves. Gloves. Socks. Socks. T-shirt. T-shirt. Pants. Pants. Skirt. Skirt. Cap. Cap. Shoes. Shoes. Great! At home. Sofa. Sofa. Clock. Clock. Television. Television. Chair. Chair. Table. Table. Door. Door. Key. Key. Window. Window. You did it! Toys. Car. Car. Ball. Ball. Plane. Plane. Horse. Horse. Teddy bear. Teddy bear. Train. Train. Doll. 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 Boat. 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 Super!